paling champion ini. Ini paling champion kita paling ini. Iya. Dengan taya-taya pun dia banyak. Banyak rasa ni, dah tak boleh beli. So kita ada satu baris daripada geng-geng skuter. Geng-geng skuter okay. Yang ekstrim lah. Ini ekstrim. Okay. Sangat-sangat. Ini kita sebut lah. Skuter new school. Okay. Now kita dekat skuter old school. Ini adalah kategori Lambretta guys. Yeah. Vespa dan Lambretta klasik original. Full original. Okay. Ini full original. Tak ada tipu-tipu. Tak ada tipu-tipu. Kalau kau nak tahu original ke tidak, kau tengok ni. Ini alright. Pun asal pakai tembaga ni guys. Alright. Ui. Okay, jom. Kita banyak lagi nak tengok ni. Ha. Kita bagi tengok dia sikit-sikit je pada. Dia nak tengok detail dia kena datang sini. Bukan je guys. Kat main yes. Sedang je. Kat main yes. Sedang. Okay guys. Ni mamplek dia original bang. Oi. Dia bergerak janji jadi tak dapat dah. Tak boleh beli. Barang rasa ni dah tak boleh beli. Ha. Kau ada duit pun kau tak boleh beli. Kecuali kena balik ke zaman DJ Abi. Di zaman-zaman edan, belum dilamar sudah sekamar.